Seorang penunggang motosikal maut manakala seorang pejalan kaki cedera dalam nahas jalan raya di Lebuh Raya Utara Selatan berhampiran Slim River Perak semalam. Insiden terjadi selepas penunggang motosikal terlanggar seorang pejalan kaki di lorong kecemasan yang disyaki mabuk. Jelas Ketua Polis Daerah Mualim, Superintendent Suzilmi Afendi Sulaiman, motosikal dinaiki mangsa terbabas ke lorong kiri jalan. Dia yang cedera di bahagian kepala disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Pejalan kaki itu bagaimanapun hanya cedera ringan.